Rumah Pengasas Silat Seni Gayung Malaysia, Awaiham Datuk Mior Abdul Rahman Daing Uda Mohd Hashim di Taiping yang terbiar akan dibangunkan semula. Presiden Persekutuan Silat Kebangsaan Malaysia, PESAKA, Datuk Megat Zulkarnain Omardin berkata pembinaan semula itu akan dilakukan sebaik sahaja selesai urusan dokumentasi. Menurutnya lagi, beliau telah berjumpa dengan Menteri Besar Perak, Datuk Seri Sarani Muhammad dan berbincang bagi menyelesaikan urusan yang berkaitan dengan dokumentasi sebelum rumah itu dibangunkan semula. Beliau berkata demikian kepada pemberita ketika melawat tapak sejarah Pusat Latihan Tertinggi Silat Seni Gayung Malaysia di Jalan Ai Kuning, Taiping hari ini. Megat Zulkarnain berkata pembiayaan kos pembinaan semula rumah itu akan ditanggung oleh beliau secara peribadi. Katanya ini memandangkan tempat itu mempunyai nilai sentimental dan kenangan dengan dirinya.